selamat sejahtera. Salam satu Malaysia. Apa sahaja you tiba-tiba slang macam macam bagus. Aduh. Lepas itu suruh tukar geran harta semua kat dalam rumah. Mana hilangnya Nilofa? Zoom. Zoom out. Sekejap lagi kita akan tengok persembahan istimewa daripada Hazam. Katakanlah percaya. Hey, tu Hazami. Meletup. Setahun setengah cuti. Banyak duit ni. Cuti sekolah pun tak lama je. Okey, ex-girlfriend. Ex-girlfriend pula dah. Janganlah. Kan dia hilang lagi. Ya Allah. Azal dan Nasir. Dia tak boleh sebut. Nanti tak jadi hal lagi. Habis. Okay, aku dah lama simpan pasal itu. Kenapa Fizu Omar? Kenapa tak Sazi Sam? Kenapa tak Nabi Ahmad? Ah, saya dah kahwin. Ah, kau jangan buat hal. Position. Position. Huh? Position. Eh, kau punya kemarin. Apa no. Komen position-position ni budak-budak tengok. Segmen Fashion Molotov bersama Katniss. Katniss. Hebat sangat fashion dia. You kaya kan? I booking anak you dengan oh my god. Ya, dia cantik kan? Cantik jadi banget dong. Kita ada juga pengumuman istimewa di mana? Istimewa. Istimewa. Oh, lu kelakar. Bau budu mulut. Hidup pun boleh. Dia sedut. Dia sedut. Tak payahlah buat aksi tu. Oh, ni apa? Ini Morena. Salam berpanjangan berterusan sehingga ke akhir zaman.